Memang takkan boleh pakai lama. Pelik juga kan kenapa dia buat plastik. Kau tanyalah engineer Audi kenapa dia buat plastik. So ni adalah Audi A4 yang macam korang boleh nampak ni, rompong habis. Ini adalah bahagian dia punya timing chain lah. Jadi timing chain ni korang kena ambil berat jugalah, sebab benda ni adalah satu komponen yang penting untuk enjin korang. Timing chain ni dia boleh berlaku pemanjangan ataupun elongation pada suatu masa nanti. Bila dia terlampau lama dah digunakan, korang tak tukar-tukar, dia boleh jadi timing lompat. Bila terjadinya timing lompat ni akan menyebabkan korang punya valve tu bengkok. Bila valve dah bengkok, lain cerita lah, tak tahu berapa ribu lah habis lagi. Memang kena top overhaul. Okay, mari tengok lagi dekat eh. Ha, ni plastik ni adalah timing guide dia. Benda ni plastik. Selalu kes benda ni dia pecah lah. Bila dia pecah, dia boleh masuk kat dalam kawasan enjin korang ni, dan dia boleh ganggu korang punya sistem dekat sini lah. Plastik ni satu masa nanti dia memang akan reput, dia tak akan tahan punya. So timing chain ni kebiasaannya ketahanan dia tu boleh pergi sehingga ke 150,000 km mileage lah. Ha, tapi plastik ni belum tentu boleh sampai ke mileage tu, sebab benda ni senang kita boleh cakap dia ada jangka hayat lah. Memang takkan boleh pakai lama. Pelik juga kan kenapa dia buat plastik. Kau tanyalah engineer Audi kenapa dia buat plastik. Audi, BMW, semua punya ni plastik. So kalau korang nak buat preventive maintenance ni, memang amat-amat digalakkan lah. Sebelum 150,000 km mileage, korang tukar je terus satu set. Dia punya timing guide, dia punya timing chain, tensioner ni, dia punya oil pump chain ni pun kalau korang nak buat pun boleh. Tanah cerita one set lah. Ada kat luar sana yang cakap, "Bang, saya pakai sampai 200,000 km mileage, elok je bang. Saya pakai dah sampai 300, elok je bang." Korang tengok lah juga model kereta tu apa. Ini bang, horsepower tinggi bang. Kita dah banyak kali bang jumpa masalah yang terjadi dekat bahagian sini, timing chain dengan timing guide ni. Selagi-lagi macam BM, Audi selalu kena abang. Jadi kepada abang-abang Bimas, abang-abang Audi, abang-abang Conti di luar sana yang nak buat preventive maintenance macam ni, tak perlu risau, tak perlu runsing. Kita memang workshop yang dipercayai untuk buat preventive maintenance macam ni. Nak buat roja je kita orang, Transmatic Automatic Section 15 Shah Alam.